السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الله، ارحم من في الأرض يرحمك من في السماء. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah, taufik, i'anah dan ketentuan yang baik daripada Allah. Malam ini saya dan tuan-tuan dihimpunkan oleh Allah di dalam rumah. Ijtima' ini, perhimpunan ini bukan kehendak kita. Walaupun kita merancang sedaya upayanya, tetapi jika tidak dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, dia tidak akan terjadi. Seseorang yang dapat hadir di dalam rumah Allah bukan disebabkan dia sihat. Seseorang yang dapat hadir di dalam rumah Allah bukan disebab ia ada harta untuk dapat datang di rumah Allah. Seseorang yang hadir di dalam rumah Allah bukan disebabkan dia ada kekuatan untuk hadir. Tetapi kita dapat hadir dan berhimpun pada malam ini adalah kerana kehendak Allah dan kasih sayang Allah. Kita jangan terlupa, sewaktu kita sihat dahulu, di manakah kita berada? Kita jangan lupa, sewaktu kita sedang kuat dulu, di manakah kita berada? Dan kita jangan lupa, sewaktu masa kita dalam keadaan penuh dengan ruang dan peluang, di manakah kita berada? Tetapi di saat-saat akhir, tuan-tuan, ketika umur kita mencecah 60 tahun, 70 tahun, 50 tahun, sebenarnya bukan umur kita panjang, tetapi perjalanan hidup kita telah mula semakin pendek. Sebab kita tidak tahu bilakah saat kematian kita yang dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Antara perkara yang dirahsiakan oleh Allah kepada hamba ini yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dua perkara. Yang pertama, kata Sayyidina Rasul, bila kita lahir dan di manakah kita lahir. Yang keduanya, bilakah kita mati dan di manakah kita mati. Tidak ada siapa yang tahu bilakah kita akan dimatikan oleh Allah dan di manakah kita akan dimatikan oleh Allah. Maka apabila umur kita makin bertambah, pada tatkala itu perjalanan hidup kita ini sebenarnya semakin singkat, semakin pendek. Bukan umur kita semakin panjang, tuan-tuan.
tetapi umur kita mula semakin pendek. Sebab itu apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Orang yang cerdik, Nabi kata, bukan orang yang cerdik ilmunya banyak, bukan orang yang cerdik orang yang ada sijil yang bergulung-gulung, tetapi Nabi nyatakan kepada kita, al-kayyisu man dana nafsahu. Orang cerdik itu orang yang sentiasa memperbaiki dan melawan hawa nafsunya. Nafsu kita yang belum jadi orang baik, tuan-tuan. Allah sebenarnya tak minta kepada kita terlalu banyak. Allah mahukan kita menjadi insan yang saleh. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat ila al-akhir al-ayat. Kalau kita seorang ayah, jadilah ayah yang saleh, ayah yang baik. Kalau kita seorang guru, jadilah seorang guru yang baik. Kalau kita seorang jiran, jadilah seorang jiran yang baik. Kalau kita seorang abang, jadilah seorang abang yang baik. Kalau kita seorang adik, jadilah seorang adik yang baik. Allah minta kita jadi orang baik, ya tuan-tuan. Lalu Allah menjadikan asbab kepada kita, anugerah demi anugerah yang Allah berikan kepada kita, supaya kita ini jadi orang yang lebih baik. Sebab itu apa yang Allah nyatakan dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Nikmat yang Allah berikan kepada kita jika kita syukur. Apa nikmat yang Allah berikan kepada kita? Terlalu banyak. Sehingga kan Allah nyatakan kepada kita dan ingatkan kita, jika kita ingin hitung akan nikmat Allah, la tuhsuha. Kamu tak boleh hitung nikmat Allah. Daripada mula kita dilahirkan oleh ibu kita daripada rahimnya, maka bermula di situlah kita mengambil nikmat Allah satu persatu, sehinggalah saat ini. Dan kita mudah lupa dengan pertolongan Allah. Tuan-tuan, saya dan tuan-tuan, kita ada zaman muda kita masing-masing. Pejamlah mata dan renunglah, di mana zaman muda kita dulu. Kalau ikutkan, tidak ada ruang untuk kita mendapat kebaikan. Dengan kesalahan dan kejahatan yang kita buat semasa kita dikurniakan umur muda. Dan kita tidak pernah minta pun untuk menjadi insan yang baik. Kita tak pernah minta pun untuk berada di dalam masjid Allah. Kita tak pernah minta pun untuk berada di dalam majlis ilmu. Kita tak pernah minta pun dengan Allah, jadikan aku orang yang fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tetapi dengan kasihannya Allah, sifat Rahman dan Rahimnya Allah, lalu Allah pilih saya dan tuan-tuan pada malam ini berada di dalam rumahnya. Dengan kita tidak pernah meminta pun. Saya pejam mata dan saya kenangkan kembali, pernah tak aku minta kepada Allah, sewaktu usia mudaku, ya Allah, jadikan aku orang baik. Ketika saat-saat kita sedang melakukan kesalahan dan kejahatan, di saat kita berada dalam lembah kehinaan, di saat kita melakukan kemaksiatan, pada masa itu kita tidak pernah ada kesadaran langsung. Dan kita tidak pernah meminta kepada Allah, ya Allah, jadikan aku orang baik. Tetapi rahmat Allah kepada kita,
Lalu Allah kutip saya dan kutip tuan-tuan semua daripada lembah kejahatan, kesalahan, kemaksiatan yang mana dulu kita pernah berkecimpung di dalam dunia riba. Kita pernah berkecimpung di dalam dunia maksiat. Kita pernah berada di alam kemaksiatan. Tetapi dengan kasih sayang dan rahmat Allah, lalu Allah ambil kita semua. Allah ambil saya dan Allah ambil tuan-tuan. Dan Allah letakkan kita di dalam rumahnya. Maka Allah janjikan kepada kita, siapa yang masuk ke dalam rumah Allah, maka Allah menjanjikan keamanan kepadanya, ketenangan kepadanya. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana di rumah Allah inilah kita dapat meruangkan masa, menjadikan kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana Allah janji kepada kita, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Ingat Allah, hati kita menjadi semakin tenang. Maka Allah jemput kita menjadi duyufnya. Allah jemput kita menjadi tetamu Allah, supaya kita berada di dalam rumah Allah. Lalu kita diberikan rahmat demi rahmat, kasih sayang demi kasih sayang. Sebab itu, tuan-tuan, apabila kita ini yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, kata Nabi, mereka yang sentiasa melawan hawa nafsunya. Hawa nafsu yang tak mau balik jumpa Allah. Nafsu yang mula dah sayang dunia ini. Nafsu yang tak mau tinggal dunia ini. Nafsu yang seolah-olah yang telah mula takut dengan kematian. Yang telah mula sayangkan kehidupan ini. Sehingga kan setiap minggu Allah ingatkan kepada kita supaya kita tidak lalai. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Setiap minggu Allah ingatkan kepada kita supaya kita ni tidak lalai. Ingat, besok kita akan ada pertemuan. Saat pertemuan ini, kata Allah, setiap minggu, setiap pagi Jumaat, imam akan baca surah As-Sajadah. Dia akan ingatkan kita. Sebenarnya bukan imam yang ingatkan kita, tetapi dengan kasih dan sayang Allah, Allah ingatkan kita setiap minggu. فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Kalau kita lupa akan pertemuan ini, yang akan satu masa kita akan bertemu dengan Allah. Satu masa kita akan dihimpunkan di yaumul mahsyar. Maka kita akan menerima azab daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saat orang yang bijak, kata Rasulullah, mereka yang sentiasa lawan hawa nafsunya dan sedar bahawa hidup ini ada hujungnya. Hidup ini ada pengakhirannya. Hidup ini ada titik noktahnya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernafas pasti akan menemui kematian. Tuan-tuan, suka tidak suka pasti mati. Redha tidak redha pasti mati. Sedia tidak sedia pasti mati. Mahu tidak mahu pasti mati. Percaya tidak percaya pasti mati. Tetapi pernahkah kita berfikir, bagaimana saat kematianku? Bagaimana akan waktu kematianku?
aku dapat mati mengucap kalimah la ilaha illallah, ataupun aku tidak boleh mati dalam keadaan dapat mengucap la ilaha illallah. Bagaimana orang yang dapat mati dalam keadaan mengucap la ilaha illallah? Mereka yang sentiasa berusaha mandana nafsahu, mereka lawan hawa nafsunya, mereka mula berusaha dan mujahadah untuk jadi orang baik. Kalau semasa hidup kita masih ada kejahatan yang masih kita tidak boleh tinggalkan, takut kita tak boleh jadi di kalangan orang yang baik, takut kita tak boleh jadi, tidak boleh dikurniakan mati husnul khatimah. Kalau masa hidup ini kita masih lagi tidak boleh meninggalkan maksiat dan kejahatan, masih lagi tak boleh tinggal cerita aib orang lain, masih lagi tak boleh tinggal menceritakan keburukan orang lain, bagaimana kita nak dapat husnul khatimah? Kalau masa hidup ini kita masih lagi tidak boleh meninggalkan membenci orang lain dan menghina orang lain, bagaimana kita dapat mati dalam keadaan husnul khatimah? Tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca sejarah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalaulah tuan-tuan melihat tidak ada ruang dalam hidup Nabi, Nabi ini membenci orang lain. Tuan-tuan, sebab itu bila sampai saja bulan Rajab ini, orang akan cerita tentang Isra' Mi'raj. Isra' Mi'raj ini, tuan-tuan, Allah anugerahkan kepada Sayyidina Rasul, tahun itu dinamakan tahun kesedihan. Nabi terlalu sedih, tuan-tuan. Sedih yang pertama ketika Allah matikan bapa saudaranya, ketika bapa saudaranya sedang nazak. Sayyidina Rasul berada di tepinya. Lalu Sayyidina Rasul mengatakan, wahai bapa saudaraku, ucaplah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Abu Jahal berada di sisinya. Wahai Abu Talib, apakah engkau akan meninggalkan akan agama nenek moyang? Rasulullah tak pernah serik, tuan-tuan. Terus Rasulullah ajarkan kepada Abu Talib, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akhirnya bapa saudaranya masih tidak menerima Islam itu sendiri. Lalu Nabi kata apa kepada Abu Talib? Wahai bapa saudaraku, jika boleh aku ini memohon ampun atas kesalahanmu, maka aku akan meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka turun wahyu, innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allah yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, la tahdi man ahbabta, engkau tidak mempunyai hidayah bagi siapa-siapa orang yang kau sayang. Walakinna Allah, akan tetapi Allah, yahdi man yasha, dia yang akan memberi hidayah siapa-siapa yang dia kehendaki. Kita sebagai seorang hamba Allah mampu meminta dengan Allah. Tuan-tuan, dalam hal meminta ini kadang-kala kita cepat bosan. Para nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka meminta belasan tahun, tuan-tuan. Belasan tahun mereka meminta.
ada yang 18 tahun, ada yang 12 tahun. Mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa bosan, tuan-tuan. Kita, tuan-tuan, hati kita yang penuh dengan kekaratan, kekejian, kemaksiatan, kita cepat bosan minta dengan Allah. Walaupun sampai sekarang kita masih belum dapat jadi orang yang baik pada sisi Allah, kita bosan minta dengan Allah. Tuan-tuan, sampai hari ini saya masih gagal untuk istiqamah bangun malam setiap malam untuk sujud kepada Allah. Pernahkah kita menangis kerana kita masih lagi tidak dikurniakan akan amalan orang-orang saleh? Pernahkah kita ini merasa kesal, kenapa aku tidak dikurniakan amalan seperti mana amalan orang-orang saleh? Tetapi kita bosan untuk memohon kepada Allah. Kita tak mahu berusaha dan berijtihad, bersungguh-sungguh untuk minta jadi orang baik, untuk meninggalkan segala kejahatan. Tuan-tuan, sampai sekarang kita tak mampu lagi untuk menyayangi orang lain macam Nabi sayang umat. Bila sebut Isra' Mi'raj, ia berlaku pada tahun kesedihan, kata ulama. Selepas kewafatan, selepas kematian bapa saudaranya, Nabi ditinggalkan oleh orang yang Nabi paling sayang dalam kehidupannya, yaitu isterinya. Allah panggil isterinya, tuan-tuan, Siti Khadijah. Tuan-tuan tahu tak Siti Khadijah ni macam mana? Wahai muslimat sekalian, Siti Khadijah inilah tulang belakang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Khadijah lah kekuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu hari, tuan-tuan, Rasulullah balik. Rasulullah mendengar suara tangisan seorang perempuan di dalam rumahnya. Dan Rasulullah teliti dan dengar seelok-eloknya. Suara yang sedang menangis itu adalah suara isterinya. Lalu Rasulullah masuk dan memberi salam kepada Sayyidatina Khadijatul Kubra. Wahai isteriku, kenapakah engkau menangis? Wahai kekasihku. Maka Siti Khadijah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, aku sudah miskin, kata dia. Maka Rasulullah bertanya, apakah engkau menyesal berkahwin dengan aku? Dulunya engkau kaya, wahai Khadijah. Sekarang kau miskin, kau menyesal kan? Apakah dengan sebab itu engkau menangis, wahai isteriku? Khadijah kata, tidak, ya Rasulullah. Aku menangis sebab sudah tidak ada harta untuk aku bantu engkau, ya Rasulullah. Hari ini aku berwasiat, selepas kewafatanku dan kematianku, kata Khadijah, jika tulang belulangku, kata Khadijah kepada Rasulullah, laku untuk engkau gadaikan dan engkau jual, maka juallah Rasulullah. Dan jadikanlah hasil jualan tulang belulang aku ini, kata Khadijah, maka engkau gunakanlah untuk engkau tegakkan agama Allah, untuk engkau sebarkan agama Allah. Tuan-tuan dapat tak isteri macam tu? Wahai muslimat yang di belakang, ada tak jiwa kita semacam itu demi agama Allah? Tuan-tuan, jikalau
hari ini Rasulullah hidup. Dan dia melihat umatnya dalam keadaan kerosakan agamanya. Akhlaknya rosak. Agamanya rosak. Kita memaki satu sama lain. Kita membuka aib saudara se-Islam kita. Kita menghina saudara se-Islam kita. Walaupun perkara itu telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jika Rasulullah bertanya kepada kita apa yang sedang terjadi, apakah jawapan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apakah jawapan kita yang akan kita berikan kepada baginda Rasul? Tuan-tuan, sebab itulah apabila kita berijtihad untuk menjadi orang yang saleh, maka kita dalam rahmat Allah. Sebab itu Nabi sambung lagi hadis ini. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Orang yang cerdik, kata Rasulullah, iaitu orang yang beramal bagi barang selepas kematiannya. Saya renung diri saya. Tuan-tuan, renunglah diri tuan-tuan sekalian. Kalaulah malam ini malam terakhir, bolehkah kubur kita seluas seperti mana doa di dalam doa tahlil? Orang doakan kita, kubur kita dikurniakan raudhatun min riyadil jannah. Dihiasi, dikurniakan kebun daripada kebun jannah Allah. Saya renung diri saya, dan tuan-tuan renunglah diri tuan-tuan. Apa yang sedang kita buat? Apa amal soleh kita yang boleh kita banggakan? Kalaulah malam ini Allah cabut roh kita daripada jasad, maka kata ulama, 4 perkara yang akan diragut daripada anak Adam tanpa keizinan kita. Yang pertama, roh akan diragut daripada jasad kita tanpa keizinan kita, tuan-tuan. Malaikat tak minta izin kita. Malaikat nak ragut nyawa kita, nak cabut roh kita daripada jasad. Malaikat tak minta izin kita, tuan-tuan. Siapa kita? Kita orang kaya di dalam dunia. Malaikat tak mahukan harta kita, walau kita berikan seluruh harta kita di dalam hidup kita. Tangguhkan kematianku. Ambillah sebagai imbal gantinya harta yang ada pada hidupku ini. Maka malaikat kata, tidak boleh. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ajal ni bila sampai, dia tak akhir, dia tak dulu. Maka malaikat tetap ragut nyawa kita. Apa yang kena fikirkan, tuan-tuan? Kalaulah malam ni malaikat ambil nyawa kita, apa amal saleh yang kita boleh banggakan? Sedekah kita banyak mana? Sembahyang sunat kita banyak mana? Baca Quran kita banyak mana? Selawat kita banyak mana?
Zikir kita banyak mana? Tuan-tuan, dalam dunia ni hidup ada masa. Ada orang yang Allah bagi 40 tahun, itulah masa dia. Ada orang Allah bagi 70 tahun, itulah masa. Ada orang Allah bagi 90 tahun, itulah masa. Tetapi kehidupan akhirat tak ada masa. Tak ada masa, tak ada had. Kalau sakit di akhirat, tak ada batas. Azab di akhirat tidak ada batas, tidak ada had. Kenikmatan di akhirat tidak ada had dan tidak ada batas. Sebab itu, tuan-tuan, apa yang diingatkan oleh Nabi kepada kita? Kita ni besok tak boleh tinggalkan padang mahsyar sebelum Allah tanya kepada kita beberapa perkara. Selesai benda tu, baru boleh kita tinggalkan padang mahsyar. Pertama, Allah tanya kita dengan umur. Aku bagi umur, kau buat apa? Daripada umur 15 tahun sampai kita mati. Kita pun cerita dengan Allah. Ya Allah, masa umur aku 20 tahun, aku tinggal semayang. Aku main bola pakai seluar pendek, ya Allah. 10 tahun. Ya Allah, aku pernah tak puasa. Ya Allah, aku pernah tipu orang. Ya Allah, Ya Allah. Tapi dengan kasih sayang kau, Ya Allah, mula umur aku 50 tahun sehinggalah 70 tahun aku dapat buat baik, Ya Allah. Aku dapat semayang, aku dapat pergi masjid, aku dapat baca Quran, Ya Allah. Kita lupa dalam masa kebaikan yang kita buat, puasa sunat, Isnin, Khamis, kita masih tak tinggal mengumpat. Kita masih tak tinggal bergaduh. Kita masih tak tinggalkan putus silaturahim. Kita masih tak tinggalkan hasad dengki. Walhal, Nabi pesan dekat kita, orang yang mengumpat ini, seluruh amal solehnya dihapuskan oleh Allah. Orang yang hasad dengki, bergaduh dengan adik-beradik, habis semayangnya. Orang yang hasad dengki, Nabi kata, habis puasanya, habis umrahnya, habis wakafnya. Nabi kata, hasad dengki ini dia memakan amal yang saleh seperti mana api yang sedang memakan kayu-kayu yang kering. Satu pun tidak ditinggalkan. Habis bab umur, Allah tanya lagi, harta yang aku bagi, ke mana kau salurkan? Aku bagi duit, aku bagi itu, kau buat apa? Satu ditanya oleh Allah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Peragut yang kedua, tuan-tuan, maka kata ulama, harta yang kita himpunkan di dalam dunia ini akan diragut oleh ahli waris kita. Duit yang kita sayang-sayang, tanah yang kita sayang-sayang, harta yang kita sayang-sayang masih hidup ini. Sebenarnya Allah dah ingatkan kita, tuan-tuan. Apa kata Allah? Ya Allah,
Boleh tak engkau tangguhkan kematianku? Allah tanya, nak buat apa? Kita cakap apa dengan Allah? Ya Allah, harta yang ada dekat aku ni, aku nak sedekahkan ya Allah. Harta yang ada pada aku ni ya Allah, yang kau bagi ni, anugerah engkau ni ya Allah, aku nak kembalikan kepada kau semula ya Arhamar Rahimin. Tuan-tuan, sebab itu hadis ini terlalu popular dan tuan-tuan selalu dengar. Bila mati anak Adam, terputus segala amalannya melainkan 3 perkara. Kenapa saya bawa cerita ni, tuan-tuan? Sebenarnya saya minta maaf lebih dahulu kepada tuan-tuan. Kalau saya cerita benda ni, sebenarnya tuan-tuan pun maklum sebenarnya. Cerita ni tuan-tuan maklum, tapi saya nak cerita lah. Saya 4-5 hari lepas, saya sebenarnya baru balik daripada umrah dengan keluarga saya. Hati saya sentiasa merintih, tuan-tuan. Saya buat haji tahun 1993. Itu haji pertama saya, tuan-tuan, 1993. Kalau tuan-tuan yang buat haji seawal 90-an, tuan-tuan akan nampak orang-orang di Madinah ini, mereka akan jaga aurat mereka sendiri. Tuan-tuan tak akan nampak perempuan-perempuan yang membuka aurat. Mereka akan memakai tudung tutup litup sehingga wajah-wajah mereka tidak akan mempertontonkan kepada laki-laki yang bukan mahram. Tetapi apa yang saya boleh kongsikan dengan tuan-tuan, sekembalinya saya daripada Al-Haramain ini, tuan-tuan, hati saya merintih, tuan-tuan. Yang mana saya lihat sendiri perempuan-perempuan, wanita-wanita Muslim telah berani membuka aurat-aurat mereka, tuan-tuan, di hadapan Masjidun Nabawi. Hati saya sentiasa merintih kepada Allah. Ya Allah, jikalau saat ini kekasihmu Sayyidina Rasul masih hidup dan melihat keadaan ini, bagaimanakah akan perasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Isu ini bukan yang saya nak ketengahkan kepada tuan-tuan, tetapi yang saya nak ketengahkan kepada tuan-tuan, sebenarnya kita sedang berada di zaman yang terlalu akhir. Kita berada di satu zaman yang terlalu hujung, tuan-tuan. Perjalanan saya daripada Madinah ke Makkah Al-Mukarramah, tuan-tuan, orang kata kalau musim sejuk di negara Arab akan tumbuhnya rumput-rumput hijau. Tuan-tuan, tahun 90-an dulu, sama ada musim panas atau musim sejuk, padang pasir tidak menjadi padang hijau seperti mana padang bola. Tetapi kini padang pasir telah mula subur, gunung-gunung telah mula dihijaukan oleh rumput-rumput yang terlalu indah. Saya bukan menceritakan tentang rumput-rumput dan pasir-pasir yang mula telah menjadi hijau dan menjadi seolah-olah menjadi padang-padang rumput yang indah. Yang saya ingin ceritakan kepada tuan-tuan, apa yang disebut oleh Rasulullah sedang berlaku. Maka Rasulullah nyatakan kepada kita,
apabila sampai sahaja saat dunia ini akan dikiamahkan oleh Allah, maka padang-padang pasir akan mula menjadi hijau, kata Nabi. Padang-padang pasir yang kering, kata Rasulullah, akan mula indah, subur dengan rumput-rumput dan pohon-pohon yang hijau. Maka saat itu, kata Rasulullah, maka saatnya dunia ini hampir diqiyamahkan oleh Allah. Tuan-tuan, saat padang-padang pasir yang dulunya kering sekarang telah mula hijau, saat itulah kita sedang hidup. Saat itulah kita sedang hidup dan kita masih hidup. Dan saat dunia ini berada di hujungnya, saat itu juga kita masih lagi belum dapat meninggalkan mengumpat. Kita masih lagi belum dapat istiqamah untuk bangun malam. Walaupun setiap minggu kita diingatkan, فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. Walaupun setiap minggu kita diingatkan oleh Allah, تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Walaupun saat yang disebutkan oleh Rasulullah SAW terjadi satu dan saat apa yang disebut oleh junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, dan saat itu kita masih hidup. Saat itu saya sedang bercakap, tetapi apa yang merisaukan kita, kita belum jadi orang baik macam mana yang dikehendaki oleh Allah dan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, macam mana kita nak masuk syurga? Sembahyang sunat, ba'diyah maghrib, qabliyah maghrib pun kita gagal. Macam mana kita nak masuk syurga, tuan-tuan? Ba'diyah isyak pun kita gagal. Macam mana kita nak masuk syurga, tuan-tuan? Sembahyang sunat witir pun kita gagal setiap malam. Macam mana kita nak masuk syurga, tuan-tuan? Lidah kita sehari semalam ini kita gunakan bukan untuk Allah pun. Kita banyak cerita hal orang. Kita banyak sebut hal orang. Kita banyak cerita hal dunia. Kita cerita hal itu dan hal ini. Berapa patah perkataankah yang kita gunakan selama 24 jam ini yang kita sebut nama Allah? Tuan-tuan, saya renungkan diri saya, tuan-tuan renungkanlah diri tuan-tuan. Allah ingat tak kat kita? Ingat. Apa kata Allah? Surah Yasin. Sekejap lagi saya berhenti. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Tuan-tuan ingat tak ayat ni? Semua orang ingat kan? Kita baca Yasin dulu setiap malam Jumaat. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Besok dekat akhirat, saya, tuan-tuan semua, kita akan jumpa dekat sana. Saya, tuan-tuan semua, kita akan berhimpun dekat sana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Allah akan kunci mulut kita.
Sebab masa dalam dunia kita pandai bagi alasan, kita pandai bagi sebab, kita pandai bagi alasan. Kenapa tak baca Quran hari ni? Kenapa tak zikir hari ni? Kenapa tak selawat hari ni? Kenapa tak tasbih hari ni? Kita cakap saya sibuk. Padahal tasbih inilah yang akan kawankan kita dalam liang lahat. Quran inilah yang akan kawankan kita dalam liang lahat. Zikir inilah yang akan kawankan kita dan temankan kita dalam liang lahat. Tuan-tuan, kawan-kawan kita ni semua tinggalkan kita. Nabi kata, 3, 2 akan iring kita ke liang lahat, 1 akan jadi teman. Mana 2? 1, keluarga, kawan-kawan. 1, harta. Yang kedua, harta. Dia sampai tepi liang aja. Yang jadi kawan kita, inilah tuan-tuan, yang kita duduk 1 jam dalam masjid malam ni. Jadi amal saleh kita. Jadi amal saleh saya. Jadi amal saleh tuan-tuan. Dan malaikat sedang mendoakan kita tuan-tuan malam ni. Antara golongan yang mendapat selawat daripada malaikat, yakni keampunan daripada malaikat, orang yang sedang berada dalam majlis ilmu. Tuan-tuan, kita tanya diri kita, aku belajar bertahun-tahun ni, aku dapat tak jadi orang baik? Ilmu yang ada dekat aku ni boleh tak pimpin aku jadi orang baik? Inilah besok tuan-tuan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Tangan kita ni akan cakap ni tuan-tuan. Ni tangan kita ni cakap besok depan Allah. Semua benda dia cakap. Ya Allah, dulu masa aku kerja, aku dah tipu claim mileage. Aku tipu claim minyak. Aku pindah ya Allah 200 kilo, aku tulis 400 kilo ya Allah. Yang tulis tangan mana ni? Tangan ni yang tulis. Tangan ni akan mengadu di hadapan Allah Rabbul Jalal. Tapi dosa tu kita lupakan. Dosa tu kita dah tak ingatkan. Siapa yang akan halalkan ni? Dosa kita dengan makhluk, kita kena minta maaf. Siapa nak maafkan kita? Itu yang besok kita di padang mahsyar, kita masih tunggu lagi orang yang akan memaafkan dan meredakan segala harta yang kita telah makan secara yang haram. Kita tunggulah. Dia cakap dengan Allah, ya Allah, kenapa aku tak boleh masuk syurga lagi? Majikan kau masih tak halalkan lagi. Tangan kau yang khianat dulu ni, majikan kau yang kau khianat dulu, dia masih tak halalkan lagi. Tuan-tuan, tunggu tu pun satu azab. Kita jangan lupa tuan-tuan. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kaki kita akan jadi saksi mana kita pergi, apa kita buat. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Cuma dia akhir kalam saya
Saya teringat satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang akhir kalam dia masih sempat lagi membaca suratul Ikhlas. Nabi kata dia mati dalam keadaan husnul khatimah. Tuan-tuan, kita tengok satu hadis lain. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kita ruang untuk berbuat kebaikan yang kita istiqamahkan di dalam hidup kita. Kalau masih hidup kita ini, kita selalu istiqamah sedekah, Allah akan bagi peluang itu. Kita dah sedekah, baru kita mati. Kalau kita rajin sembahyang tahajud, tak pernah tinggal, Allah akan bagi kita peluang sembahyang tahajud dulu, baru Allah matikan kita. Kalau kita rajin sembahyang duha, Allah bagi peluang kita sembahyang duha dulu, tuan-tuan, baru Allah matikan kita. Kalau kita rajin baca Qul Huwallahu Ahad, masih hidup ni kita amalkan, besok sebelum kita nak mati, Allah bagi lagi peluang. Selesai baca Qul Huwallahu Ahad, baru Allah matikan. Macam mana? Dari sekarang, tuan-tuan, kerana umur ni modal. Umur ni lah modal kita. Allah masih bagi tuan-tuan umur, saya umur. Dan saya pun tak tahu bila saya balik bertemu Allah. Saya sendiri pun tak tahu. Mungkin masa yang terdekat saya akan dipanggil oleh Allah menembui Rabbul Izzah. Kalau kita tak gunakan modal ini yang Allah berikan kepada kita, kita rugi. Jadi malam ini saya serulah diri saya dan tuan-tuan, kita kumpulkan suratul Ikhlas. Jangan tunggu orang sedekahkan surah Ikhlas kat kita, tuan-tuan. Dia bagi kita 3 malam je. Kita kan 100 orang, kali 3 baru 300, tuan-tuan. Itu pun kalau kita ada duit, buat kenduri tahlil. Kalau tak ada duit, orang lupakan kita sebab kita miskin. Zaman ni kalau kita miskin, orang akan tinggalkan kita. Kalau kita miskin, orang akan lupakan kita. Kita tak ada duit, kita miskin, kita tak boleh buat kenduri tahlil, orang tak bagi kita suratul Ikhlas 3 kali, tuan-tuan, setiap seorang, sebab kita tak ada duit. Kita tak mampu nak buat kenduri tahlil. Tuan-tuan baca sendiri, himpun sendiri. Kalau sehari boleh baca 100, sebulan kita ada 3,000. 10 bulan kita ada 30,000. Kalaulah Allah hidupkan kita lagi 5 tahun, kita dah kumpul bekal 15,000, tuan-tuan, senang-senang aja. Ustaz, kenapa nak baca Qul Huwallahu Ahad? Surah tu paling pendek, tuan-tuan, tapi pahalanya besar, kata Nabi. Nabi kata, siapa yang membaca sekali suratul Ikhlas, menyamai seperti mana ia membaca 1/3 Quran. Kalau dia baca 3 kali, menyamai dia membaca sebuah Al-Quran. Kalau sehari dapat 100, sebulan dapat 3,000. Maknanya kita dah baca 1,000 kali Al-Quran dalam masa sebulan. Rahmat Allah luas tak, tuan-tuan? Luas. Allah tahu kita malas, tapi untuk kita baca Al-Ikhlas 3 kali itu pun, jika tidak ada hidayah dan rahmat Allah, kita tak akan mampu untuk mengungkapkan suratul Ikhlas. Jadi tuan-tuan, saya seru sekali lagi, saya seru diri saya seru tuan-tuan, mulai malam ni kita himpun sama-sama ya tuan-tuan, surah Ikhlas tiap-tiap hari 100 kali. Mudah-mudahan Allah himpunkan kita juga dalam syurganya yang sama di akhirat.
Dan tuan-tuan, malam ini dengan rasa rendah dirinya, saya ingin ajak tuan-tuan semua yang ada, yang hadir pada malam ini. Nabi pesan dekat kita. Nabi kata, siapa yang melakukan salat sunat Ba'da Isya 4 rakaat, sama ada dengan 2 salam, 4 rakaat 2 salam, ataupun 4 rakaat 1 salam. Maka Nabi kata, seumpama ia telah salat pada malam Lailatul Qadar. Saya ulang tuan-tuan. Nabi pesan, siapa-siapa yang melakukan salat sunat Ba'da Isya 4 rakaat, 2 salam, 4 rakaat 2 salam, 4 rakaat 1 salam, maka Nabi kata, seperti ia telah melakukan salat pada malam Lailatul Qadar. Malam ni saya ajak tuan-tuan semua, jangan lepaskan peluang ni. Malam ni kita yang hadir, kita tunjukkan dengan Allah, ya Allah, kalaulah inilah malam yang terakhir bagiku, jadikanlah asbab ibadah aku ini, ya Allah, aku boleh masuk syurga Engkau, ya Arhamar Rahimin. Kita takut besok kita tidak berpeluang lagi untuk melihat dunia ini. Maka saya seru diri saya dan tuan-tuan semua sebagai keluarga saya, mudah-mudahan kita sambutlah akan ajakan dan seruan daripada Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat Allah. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, saya akhirkan kuliah saya pada malam ini dengan saya meminta 3 perkara kepada tuan-tuan. Yang pertama, saya minta tuan-tuan tolong doakan saya, isteri dan anak-anak saya, menantu saya, cucu-cucu saya. Mudah-mudahan kami dapat jadi orang baik. Kami dapat mati dalam keadaan seperti mana Allah matikan orang-orang baik. Dan kami dapat berada di tempat orang-orang baik di alamul barzakh dan juga di alamul akhirah. Yang keduanya, saya minta tuan-tuan tolong doakan ketiga-tiga madrasah saya yang disebut oleh Tuan Pengurusi tadi. Saya minta tuan-tuan doakan, mudah-mudahan Allah permudahkan segala urusan pengurusan madrasah kami. Madrasah kami yang di Kuala Kubu itu umur dia 40 tahun, hasil peninggalan arwah ayah saya, almarhum Ustaz Ghazali Hasbullah. Dan madrasah yang di Batang Kali, Raudatul Ulum, hasil daripada tangan saya sendiri, umurnya 24 tahun. Sekarang masih beroperasi. Dan satu madrasah di Kuala Terengganu itu baru saja kami buka atas permintaan seorang sahabat kami di Kuala Terengganu yang berhajat sangat untuk saya buka satu madrasah di sana. Walaupun saya telah menolaknya berkali-kali, tetapi dengan ketentuan Allah, saya terima juga tuan-tuan. Sebenarnya saya tak ada keperluan nak buka sekolah lagi, sebab saya ada 2 sekolah. Tapi sebab itulah tuan-tuan, tak ada siapa boleh menidakkan takdir Allah. Tak ada siapa boleh menidakkan takdir Allah. Jadi saya terima juga tuan-tuan tanah itu seluas 4 ekar. Dan sekarang masih kami sedang proses membangunkan madrasah itu. Untuk pengetahuan tuan-tuan, kami sedang membangunkan masjid di madrasah itu seluas 11,000 kaki persegi. Dan jika tuan-tuan ingin membantu untuk pembinaan masjid tersebut, tuan-tuan bolehlah salurkan terus kepada madrasah kami. Mudah-mudahan ia menjadi amal jariah kita semua. Sebenarnya untuk pengetahuan tuan-tuan, saya buka madrasah tak macam orang lain. Saya tak ambil pun apa-apa yuran daripada pelajar saya. Yuran makan, minum, api air. Mereka nak bagi, tak bagi tak. Sampai sekarang 24 tahun tu tuan-tuan, saya
buat sampai sekarang. Jadi ini yang saya buat selama ni. Cuma ada ruang dan peluang untuk tuan-tuan buat kebaikan. Mudah-mudahan kalau Allah panjangkan umur saya boleh bantu orang setempat lain. Untuk kita didik ummah ini. Saya nak ajak orang jadi orang alim, saya tak ada ilmu, tuan-tuan. Cuma saya boleh tunjukkan macam mana cara nak jadi orang baik. Saya berusaha nak jadi orang baik, saya belum jadi baik, tuan-tuan. Tapi kalau ramai-ramai kita dapat jadi orang baik, seronok. Ramai-ramai dapat tegur orang ni, tegur orang ni, orang ni tegur orang ni, kita jadi seronok. Lepas itu kita berusaha sebab kita sedang berada di akhir zaman. Jadi kalau tuan-tuan ingin membantu akan pembinaan madrasah ini, saya amat mengalu-alukan kepada seluruh jamaah sekalian. Dan yang ketiga, yang terakhir, saya berharap pihak masjid tidak berkecil hati kepada saya, sebab di mana-mana pun saya pergi, saya tidak menerima apa-apa sagu hati daripada masjid atas sebab kuliah ini. Walaupun bukan di Ipoh je, tuan-tuan, di mana pun saya pergi, di utara, di Kuala Terengganu, di Kelantan, di Sarawak, di mana-mana saya pergi, memang saya tak ambil apa-apa sagu hati masjid. Kenapa saya tak ambil? Bukan sebab saya ada duit, tak. Saya cerita pada awal tadi dengan tuan-tuan, kita ada zaman muda kita masing-masing. Kita tak tahu Allah dah ampunkan belum kesalahan kita. Kita tak tahu Allah dah hapuskan belum akan kesalahan kita pada suratan amal kita. Maka saya jadikan akan asbab ini, Allah beri saya ruang untuk saya berada di masjid-masjid. Mudah-mudahan ini jadi amal saleh saya yang terakhir. Mudah-mudahan Allah terima amal saleh saya ini. Sehingga kan saya pernah minta dengan Allah, ya Allah, jika engkau ingin matikan hamba-Mu ini, matikan dalam dua keadaan. Satu, sedang aku sujud kepada engkau, ya Arhamar Rahimin. Yang kedua, sedang aku menyampaikan akan risalahmu pada umat. Inilah doa saya, tuan-tuan. Tuan-tuan tolong doakan saya, insyaAllah. Dan saya minta ampun, minta maaf pada semua orang. Minta maaf banyak-banyak. Sebab saya bukan orang alim, saya bukan orang pandai. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kami tadahkan dua tangan kami, ya Allah. Kami mohon rahmat-Mu. Kami meminta akan kasih sayang-Mu, ya Allah. Kami mohon akan keredaan-Mu, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, berilah kekuatan atas kami, yang kami tidak tahu berapakah tinggal saki dan bakinya umur kami, ya Allah. Kurniakan kekuatan atas kami untuk melakukan ketaatan dan ibadah kepada Engkau, ya Allah. Ya Allah, kami tak tahu dengan berapa lamakah lagi umur kami, ya Allah. Berilah kekuatan atas kami untuk kami meninggalkan kejahatan dan kemaksiatan, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami orang baik, ya Allah. Jadikan kami orang baik, ya Allah. Jadikan kami orang baik, ya Allah. Agar kami dapat mati dalam keadaan yang baik. Agar kami dapat duduk di tempat yang baik di yaumul akhirah, yaitu di jannah Engkau, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, kami mohon kepadamu, ya Arhamar Rahimin. Jadikan isteri kami di kalangan isteri yang baik, ya Allah. Jadikan anak-anak kami di kalangan anak-anak yang baik, ya Allah. Jadikan menantu kami di kalangan menantu yang baik, ya Allah. Jadikan keturunan kami dalam keturunan orang yang baik-baik, ya Allah. Dan himpunkan kami di dalam jannah-Mu besok, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takabbalallahu minna wa minkum.